Terminal Ampang. Terima kasih kerana menggunakan LRT laluan Ampang. Terminal Station Ampang. Thank you for using LRT Ampang. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa memakai pelindung muka semasa berada di stesen dan di dalam tren. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Attention, it is mandatory for you to wear a face mask at all times while at the station and on board the train. Let's break the COVID-19 chain together.